Okey, pada hari ini kita datang ke bank untuk tebus cek ini. Betul ke cek ni? Kau kena cek, kena tendang kau, cek ada duit ke. Daripada Bayuris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perjuangan kepada seluruh ahli-ahli Bayuri di seluruh negara. Pada hari ini tuan-tuan, kita telah berjaya cashkan bonus sebanyak RM50,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. RM50,000 tuan-tuan. Siapa nak anda bonus RM50,000, jom sertai Bayuri serendah RM200 untuk melayakkan anda mendapat sehari RM500, sehari RM500 sebulan RM15,000. Dengan bermodalkan RM200, tuan boleh pilih mana-mana produk. Dia ada 40 produk Bayuris. Pilih tuan-tuan, bagi RM200 dapat produk tuan-tuan. No, untuk dalaman, untuk kesihatan dalaman dan luaran kita. Daripada hujung rambut sehingga ke hujung kaki. Jom sertai Bayuris dan setiap seorang hanya cari dua rakan. RM200, cari dua kawan saja. Siap seorang cari dua. Tuan-tuan, sehari RM500, sebulan RM15,000. Sebulan RM15,000. Jom, kita berikan peluang ini kepada anak-anak, rakan-rakan dan teman-teman kita. Dan yang berkemampuan, upgrade kepada pakej D4, tuan-tuan. Master Stokis, melayakkan anda dapat sehari RM25,000. Sehari, sebulan RM1,000,000. Dan nikmati 18 jenis bonus. 18 jenis bonus plan A, 8 bonus plan B, 10 bonus dan juga reward yang luar biasa tuan-tuan. Ada 8 jenis hadiah percuma yang akan diberikan kepada kita. Hanya dengan 400 AP melayakkan kita dapat emas 15,000, hanya dengan 1500 AP melayakkan tuan-tuan dapat hadiah lagi. Bonus saya dapat hadiah lagi dapat tuan-tuan. Kenderaan-kenderaan kayangan, kenderaan mewah ini tuan-tuan. Pilih salah satu daripadanya. Tuan-tuan akan dapat cash sekali dengan geran tuan-tuan. Cash 100% sekali dengan geran di atas nama tuan-tuan sendiri. Jom cipta pendapatan luar biasa. Berikan peluang ini kepada teman-teman, rakan-rakan kita yang sedang tercari-cari income untuk menambah pendapatan. Jom sertai Bayuris kerana kelangnya telah 26 tahun tersergam indah di Sabak Bernam. Ayo bersama-sama kita jana pendapatan luar biasa di platform Bayuris bersama CEO-nya Tuan Haji Ishak Bansiran. Semak berjaya dan kaya. Jumpa anda di puncak kejayaan. Alhamdulillah.